Tu kau lari lah. Ada lah lock dekat ni. Oh my god. Apa ah, dorong eh. Dia seorang kat luar tingkap ni. Ah, oh, aku kena track tu. Wei Jacker. Ah, seorang lock ah sini sini. Oh, fuse tu. Oh, banyak ni bot eh. Tiga kali tu. Okay, nice. Lama gila dia track tu. Kau baru eh. Kamera ada sini eh. No, dekat bawah tu. Bawah. Ayuh, dia teruk dua hari ni main. Minta, kena minta. Nice lock, nice lock. Oh, dah, dah, dah. Eh, dah mati, mati, mati. Yang dia tahu dua aku. Dia nampak lah lock kat sini. So, dia kan pre-fire tu. Oh, dua dia dah ada benda. Pre-fire, dia kena mati. Dah agak dah. Apa, one shot tu, Ace? Sumpah. Ah, Ace, Ace one shot tu. Tapi aku tembak dia, dah pergi jauh. Oh, nice, Misa. Dah mati, mati, Ace, mati. Eh, playtime lah, biar dia push kau, Misa. Ah. Ah, kau aim sini. Kau pun ada ni. Tu bomb Ace tu lah. Oh, bomb Ace tu. Ah, bomb, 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 bomb. Allah, ada kan lari. Ayu. Dia kan tak ada stay. Aku tak ada, tak tahu. Tapi dia beri saya je tadi. Allah. Kalau bisa sini. Oh ya, oh. Oh, dia dah beri. Kalau off kan so slow. Oh, let's go. All bank has shot nice. Kejut tu aku. Nice, nice, nice look. Ada orang bisa. Jangan aku buka tau wall depan ni. Ada captain betul di belakang wall ni. Aku dapat dia, Misa. One mile lah. Belah kanan tu ada tau. Belah kanan ni. Mana? Atas lagi. Alamak. Alah, dia semua orang atas. Dia bodoh. Tak, dua bawah, dua bawah. Dua wine. Alah. Alamak. Aku lag tu. Bodoh lag. Bodoh, shock teruk. Sorang kat aku tu. Ada apa dia tu? Oh! Down! Get rack, look. Pak, sorang kat aku, Zed. Eh, kat aku, man. Okay, jap. Aku rotate jauh. Oh my god. Dekat ni lah, dekat... wine yang belak... Tak, tak, tak. Dia dekat... Itu mobile. Oh. Kau cari dia masuk sini adik, okay? Oh, dekat. Connector, connector, connector. Okay, okay, okay. Aku push out. Oh my god, bodoh lah, Genshi. Where? 10 seconds left. Rotate tu. What? Oh ni! Oh lama! Trash can, trash can! Nice! Nice, nice. Aku tadi ingat nak push dengan kau dia, aku patah balik. Ah no, tak apa lah. Asyik baik kau patah balik. Dah. Oh dia lari! Alah bodoh! Oh injured! Let's go! Let's go! Nice, nice. Oh dia ni sorang kat sini, sorang mobile. Eh? Okay, okay. Eh, sombong tu, last card, blue hallway tu ke? Hallway L. Eh, betul-betul. Oh, last tu mobil tu? Haa, tu mobil. Haa, tu mobil lepas, let's go! Let's go! Nice. Sis. Buka aku tu. Mana, mana? Ada seorang bawa masuk. Ui! Oh my god! Ada. Ada, ada, ada. Misal. Ada. Sorry, sorry. Aku... Banting, banting. Jumpa, jumpa, boys. Okay, boleh, boys. 5 seconds remaining. The fuser is online and active. Sell them out! It's on me! It's on me! That bomb set dia tu. Okay, asyik. Yeah, wow. Okay, Z. Oh my god, Z. Oh, nice, Z. Dia ni tu. Dia nak... Jumpa kamera. Orang ada keluar. Dia tengok depan ni, depan ni, betul depan ni. Dekat wall ni. Betul depan. Duduk kat luar kan? Dia tengok aim. Kena push lah. Apa lah. Ni betul. Aim ni tu. Boleh patah, boleh patah. Ini. Ini belakang, belakang, belakang. Tak sama, tak sama. Tak sama. Batu belakang. Dia keluar balik eh. Haa. Pondal. Haa, nice. Okay, okay. Jorang dulu. Boss run down. Eh, ada tu. Lock. Nice. Ada tu kat depan ni. Lobby depan. Ah, lama. Mana bulu kau? Eh, boleh shot eh. Boleh double collect. Boleh shot baik tu budak. Nice, eh, depan kau ada orang. Tak tahu ah. Jadi kena yang padu ah. Jadi saya belakang silo. Jadi jadi. Oh, sebab tu base. Kau masuk sini aku tu. Ya, aku planting. Kau hold, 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 kau h
Dia jangan push aku lah. Cacau, cacau. Okay, talk sambil lock jaga. Oh my god, dia smoke. Oh, dia smoke tu. Oh my god, otak dia. Kita perangkap tu. Tu lah, kita perangkap tu. Jadi aku boleh cover pintu kau lah, tu pun smoke ni aku. Jangan jangan, diorang push tu. Alamak, shotgun, bodoh lah. Sekejap, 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 cacau. Jangan push, jangan push. Nice, oh, nice. Nice job, nice job. Nice job, nice job. Eh, defusing! Mizah! Oh, nice, nice, nice. Oh, no! Okay, play time, play time, play time. Dah berhasil, dah berhasil, dah berhasil. Oh, play time, Mizah. Dia jam, Mizah, jangan push. Delete lah, delete lah tapi. Let's go! What a comeback, tu. Menang straight tu. 5-5 round. Siap lawan aku, aku jenis tak kisah lagi ni. Tak lah, nak cari kill. Let's go. Tapi dia dah lead tadi, tak tahu macam dia tak mati dia.